Ready, jump. Jump. Ah, good girl. Good girl. Jump. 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 Ah. Jump. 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 Ready, ma? Jump. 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 Ah, good girl. Jump. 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 Ready. Ready, jump. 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 Ah, good girl. Ayo. Ready, jump. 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 Ah. Jump. Jump. Ah. Jump. Jump, ID. Jump, jump, jump. Ready? Jump, jump, jump. Ah, jump. Ah, good girl, good girl. Ah, jump. Ready, jump. Ready, jump, jump. Jump. Ah, ah, avladha, avladha. Ah. Jump, jump. Ah, good girl.